Aduh. Kadik. Aduh. Betul baru. Oh, sampai belakang tak ada lah kali. Tak pasal tu. Oh, datang tu lah tak baru. Siap lagi. Mana dia tu? Oh, dia lalu kan? Molek ya tu. Ni air tak tinggi mana? Air. Molek. Tengok air laju-laju. Air tak baru. Air pun tak baru. Kalau hanyut tu lebih balok kalau. Ya, apa tengah jalan? Alah, abis dia tepi sikit kak. Nak depan tinggi nak naik tu. Kereta apa awak tu? Mana becik? Nampak kan nak becik? Ambil duit. Kita tengok kita bayar. Ajar je wis. Duduk jago orang lagi. Okey lah. Berapa minit je lalu. Pendek je. Tapi dah siap hak baru tak ada lalu kini.